Cik Lara, awak ni tak ada cermin sendiri ke? Nak jadi pengacara, cermin pun tak ada. Lara ingat, Lara tu popular sangat. 1.3 million followers? Banyaknya Lara. Eh, Lara. Ajarlah makcik. Eh, ajarlah kakak. Macam mana nak naik follower banyak macam ni? Lara. Lara ajarlah nanti macam mana nak naikkan follower. Lara! Lara! 28 Februari, Ahad, 9 malam.